safety is not sexy. You nak jual alatan keselamatan, dia tak seksi. You nak suruh orang pakai helmet, kalau helmet tu tak cantik, orang tak akan pakai. Walaupun selamat. Ini normal. Bukan untuk Malaysia, untuk satu dunia. Right, hello everyone, welcome to Another Mile, where every journey begins with a story. So my name is Afiq, and with me here today is the legendary Abang Hazari, and I'm sure many of you will recognize him from the Malaysian automotive scene or media. Legendary, ya? Oh, legendary, yeah. We got Top Gear Malaysia, semualah online. Kan, review camper van, I can see your face in it, kan, with the signature jacket. Well, when you are doing something for more than 20 years, definitely people will see you everywhere. But yeah, I've been in this industry for, I think, more than 25 years already. Started with a newspaper, then went to the magazine Top Gear, and then I'm doing my own channel, my own website. So I still consider myself as media, motoring media. I'm not a YouTuber or a KOL or influencer, because my website, we carry news every single day, automotive news. Just churning out content every single day. Yes, because I think Malaysians, well, to me, social media is good for disseminating information and all, but I can see that it's going more towards entertainment. But I still think that if you are serious in the industry, the news bit is something that you have to do every day, so that you know the background of the industry. That's how we move forward. I see. So going on that, so you have basically eyes on every single thing that moves in the Malaysian automotive scene, and you know everything that's going on every day on a daily basis. Wow, I hope so, but tak boleh lah semua, but generally yes lah. Okay, so yeah, this is Abang Hazri, and today we are here to discuss everything that needs to be discussed about the automotive industry. So I know this is pretty vague, but that's okay. Like, we're going to spend the next half an hour or so just delving deep into these topics. Today, some of the topics that we'll be going to be focusing on is the types of cars that we have in Malaysia and the types of drivers that buys them. Because, you know, like, some people say that a car is a reflection of the personality of the driver. It mirrors your image. Is that true? I don't know. Let the numbers talk. So, Abang Hazri, like, what kind of cars and drivers do you see on the road here in Malaysia? Well, Malaysia is a developing nation, so definitely we will buy cars that we afford. So a lot of the people in Malaysia, we buy cars that they can afford, we can afford to buy. So that would be more like a practical purchase. So if you're talking about volume, kalau kita cerita pasal figures itself, definitely lah, it'll be the national brands, Pro 2 and Proton, and of course the normal Japanese brands, Honda and Toyota. So I wouldn't say that those cars are kereta-kereta biasa saja. They are nice cars and all, but those are the cars that people generally buy because it's a safe purchase. Dia tahu kereta tu nak maintain macam mana. They can easily put it into their budget. There won't be any surprise. I mean, you know lah, some cars tiba-tiba dapat bill repair yang besar, so they don't like that. Right. So it's a safe purchase. It's a safe purchase. And you think what drives that safe purchase? Do you think it's diorang tanya kawan-kawan, they're asking their friends and family previous owners experience, or can you believe the brochure that the salesperson gives you and whatever they say to you? Dia macam ni lah, monkey see, monkey do. Okay? So dia nampak ramai orang pakai benda tu, dia akan rasa macam it's a safe buy lah. So sebab tu kita boleh nampak certain brands, memang banyak brand tu saja atas jalan. In fact, Malaysia ni, it's getting lagi boring tau. Bila kita duduk atas jalan raya kan, when we are driving kan, we can see in front of us, not only the same brand, the same model, the same colour. Boleh nampak 3-4 biji sama. Cakap, ya Allah, semua kereta ni sama, tak ada variety dah ke? Dia dah sampai tahap tepu macam tu. Betul, faham ya. To the point that, let's say my friend who owns a Prodom IV, I tumpang kereta dia kan sampai dekat parking lot basement. Pip pip, mana satu kereta ni? 10 kereta yang sama kan. And that's on a good day. Kalau weekend, public holiday, jenuh lah nak cari. Tapi dia lebih pada kemampuan. Betul. Affordability. Sebab tu dekat Malaysia, because kita ni, actually agensi kajian kita ni memang baik hati lah. Okay, they are not as strict as certain countries. Like you go to Singapore or Hong Kong, you modify a bit saja, they can impound your car. Like here in Malaysia ada banyak leeway sikit. So untuk jadikan kereta itu lebih personalised ke kita, nak bezakan kereta tu daripada kereta orang lain, so kita modify sikit kereta tu.
So we change the rims, or we put this and that, or sometimes we wrap. So yang tu lah. Scene kereta dekat Malaysia ni, if you ask me, meriah. Betul. Meriah. You pergi ke Jepun contohnya, habis semua kereta warna putih, stock standard je. Kita tak, kita ada banyak variant yang customize sendiri. So sebab dia nak beli kereta lain, dia tak mampu. Dia mampu kereta generic ini saja. So dia modify lah. So I think that's okay. That's okay, that's acceptable. Can be better, but it is acceptable. Ya, betul. And I think with Proton and Produa, for example, and boleh katakan in a nutshell, kereta yang paling laris lah dekat tanah air kita ni kan, yang sesuai untuk kemampuan kebanyakan rakyat semua kan. Kalau diorang nak modify pun, walaupun brand ni brand Malaysia, tapi pasal dia ada DNA Jepun, senang lah dia nak tukar JDM ke apa benda kan. Macam kancil dia ada Mira kan, macam tu dulu, sekarang dah tak ada dah. Dulu kita buat kereta based on Japanese cars, but now no more. Even Produa pun, a lot of their models are standalone. Yang bumper kalau, semua dah lain dah. Kalau ada pun sebab sekarang ni dunia dah segmentized tau. Toyota is just too big. Kereta yang dia jual dekat Jepun sometimes tak keluar daripada Jepun pun. Macam dulu kita ada Kenari dengan Move, Myvi, Passo. Sekarang tak ada. Myvi only in Malaysia saja, because Produa buat sendiri. So despite what people believe, Produa dah lama belajar buat kereta sendiri, but some of their cars are not for Malaysia. They do cars for their principal, for Toyota for example. So they do. So macam Proton pun sama juga. Dulu kita banyak ambil daripada Mitsubishi, but now kita dah buat kereta-kereta sendiri. Tetapi sebab volume dia banyak, so kita ada third party yang buat aksesoris. Sama juga dengan Geely ini sekarang ni. Kita memang rebatch kereta Geely, tetapi aksesoris daripada China pun boleh masuk, dan sebabkan volume yang banyak, kita ada third party yang boleh buat. Plus sekarang kan ada 3D printer. Setakat nak buat celak lah, kepak lah, apa lah boleh buat ni lah sekarang ni kan. Kan dah tak payah pergi kedai aksesori lagi dah. Kalau nak buat kat rumah boleh. Dia orang banyak beli kat Shopee, lepas tu pergi kedai aksesori, minta tolong pasang, lepas tu bising, harga pasang lagi mahal daripada Yelah, dia orang nak buat duit juga kan. Orang yang upah ni free lah. Betul. Nah, okay, so based on your observations on the Malaysian punya automotive scene lah kan, what kind of segments yang you can typically see on the road every day kan, and what kind of segments are not seen in Malaysia, also based on your experiences from travelling overseas for example? Okay, Malaysia ni is a bit diversified juga in a certain way if you compare it with other ASEAN countries. Okay, but we cannot compare this with Japan or the US or the Europe. Memang totally different lah, because price point, the way they purchase cars, the way the cars are sold there. In first world countries, cars are cheap, okay, but benda lain mahal. Contohnya financing a car in US and maybe in Europe lah contohnya is a bit higher. Insurance in Europe definitely higher. So minyak sangat mahal. Okay, kita ni lain sikit. Kita ni beli kereta murah, loan 9 tahun, and then kita boleh loan 90%. Interest rate paling rendah dalam ASEAN lah, boleh dikatakan tu. Minyak pun murah. Minyak antara paling murah dalam dunia pun. Okay, so tetapi dalam masa yang sama, sebab benda ni dah lama, kalau kita gaji Amerika, gaji Europe, gaji Jepun, datang kat Malaysia tiba-tiba, memang kita rasa macam ya Allah murahnya. Tapi kita duduk di Malaysia, bajet kita pun ikut bajet Malaysia. So kalau kita kata murah macam bahan api, minyak tu murah, tetapi kita dah build into our current budget, kalau dia naik sikit pun benda lain akan terasa. So relatively murah daripada pandangan orang luar, tetapi bila kita kat dalam, itulah harga minyak kita. Kita tak tahu dia murah ke mahal pun. So walaupun naik 10 sen, walaupun tetap lebih murah daripada negara lain, tetap terasa. So yang itu tu, macam kalau government kata kita minyak paling murah dalam dunia, paling rendah dalam ASEAN ke apa semua tu, itu semua alasan yang sebenarnya pada pendapat saya tak boleh dipakai. Sebab kita gaji Malaysia. Betul. So based on those factors lah kan, so cost of living dengan the cost of the car itself kan, abang rasa adakah itu mendorong kan automaker yang kat Malaysia ni seperti Proton dengan Produa untuk fokus lebih untuk kereta yang sesuai untuk keluarga ataupun orang bujang, daripada dia buat lifestyle cars lah. Macam kalau contohnya kat Jepun dengan US, dia orang buat sports cars kan, kereta 2 pintu, convertible, semua. Tapi kat Malaysia dia orang play it safe lah kalau nak katakan. Dia sebab volume. Even you go to States pun, US, performance cars pun memang ada jual, tetapi sebabkan dalam satu tahun Americans they buy more than 10 million units of cars. So let's say sports cars dia lebih kurang dalam 5% of the market,
That's already a big number. But kita dekat Malaysia, paling terror kita jual 650, 700 ribu unit kenderaan setahun. So, let's say the performance car, sports car, two-door convertible, cuma 5% of the market. Daripada 700 ribu, berapa unit saja. So, tak balik modal untuk jual. Betul. Ada. Masih ada lagi. BMW, Mercedes-Benz masih bawa masuk lagi model, tapi very niche market. Let's say, for example, Pro 2, dia bawa masuk Daihatsu Copen. Yang ni kan, harga dia 90,000. I'm sure that people will buy. But, adakah itu apa yang dia nak? Adakah itu yang Pro 2 nak? Betul, jumlah tu lah kan. Jumlah dia tetap kecil. So, benda-benda macam tu masih lagi luxury lah untuk kita. So, kita pun tak perlu sedih sangat sebab we still can see a lot of nice cars on our road. Kan? I mean, daripada dulu sampai sekarang, kalau kita pergi Thailand, Indonesia, Malaysia, Philippines, kereta kita memang banyak benda yang best. Cuma sekarang saya tengok dekat Thailand pun banyak yang best tau. Diorang pun dah start banyak duit dah. Oh ya, seperti? I just got to Bangkok. I saw the cars there. I was like, my God. Dulu kalau saya ride pergi Thailand, nak tengok Mercedes, BMW dekat Hat Nyai, dekat Phuket tu, ada, tak banyak. Sekarang, beratus-ratus kita tengok dah banyak dah. So, purchasing power dia dah tinggi. That is the problem in Malaysia. Our purchasing power memang daripada dulu untuk middle income tinggi. Tetapi kita stagnant. Kita tak bergerak. Kita tahap macam tu saja sampai ke negara lain yang boleh kejar kita dan lompat kita. I see. Tu pada pendapat saya lah. Di situ pun ada kelemahan jugalah dia dari segi kita sebagai rakyat kan. Jadi saya pun boleh katakan lah purchasing power saya rendah. Kalau tak dah macam-macam kereta dah saya beli kan. Betul tak? Itu nafsu. Kan okey, macam kalau kita nak bandingkan kat Thailand kan. Macam Singapore seperti mana yang kita tahu harga kereta memang mahal. Ada COE kan, dia pun dah beratus persen kan, berapa kali ganda harga kereta dia semua. Jadi the cost of buying and running a car is very expensive. Tapi kalau nak bandingkan dengan Thailand, so Thailand tu dia punya ekonomi tu boleh katakan lebih kurang lah dengan Malaysia kan. Dua-dua ni tak standing dengan Singapore kan. Tapi apa beza katakan ownership kereta dekat Thailand? Well, Singapore, they have to control the amount of cars that is running on the road because it's a rich country. Okay, dia punya Federal Reserve saja pun dah kalah UK. Sebab tu dia kena control kereta. Sebab dia punya, saya rasa kan, kebun belakang rumah awak lagi besar dari Singapore. So Singapore ni kecil sangat. Kalau dia bagi kereta tu terlampau murah, tak bergerak lah, jalan raya dia jam je lah. So dia kena control kereta. Sebab tu COE ni kira geran lah. Geran tu dikeluarkan limited numbers dan harga dia sentiasa meningkat. So dia kena control jumlah kereta. Selain daripada COE, usia kereta tu. If your car is more than 5 years old, then you have annual inspection, harga insurans jadi lagi mahal apa semua. Sebab dia terpaksa. Sama juga dengan Jepun, sama juga dengan Hong Kong. Sebab kekangan kawasan. Dia tak nak jam. Malaysia ni pun satu hari nanti kita akan ada masalah yang sama juga. Betul. Tengok jam sekarang ni. Kami semua duduk dekat Lembah Kelang kan. Kan LDP, NKVE, semua EEE semua jam ni kan. Banyak sangat kereta dekat atas jalan raya ni, terutama untuk kami yang tinggal dekat Kelang Valley ni kan. So macam mana kita nak combat masalah ni in the long term daripada pendapat abang lah? Yang ini ni sebenarnya kan ialah daripada segi pendidikan. Okey, pendidikan ni datang daripada sekolah sendiri dan kerajaan sendiri lah. Dia memang macam ni lah. There is no two way about this. The government will have to be strict. Tak ada orang yang nak kebebasan dia disekat dalam mana-mana negara pun. Sebab tu kita ada undang-undang. So macam dia boleh gunakan macam-macam undang-undang. Contohnya macam dekat Singapore, you nak masuk kawasan business district CBD, you kena toll. ERP betul. Sama juga UK dah lama ada apa semua tu sebab dia nak kontrol jumlah kereta masuk. Nombor 2, parking. Parking dalam kawasan bandar memang kena mahal. Mahal semahal-mahalnya. You been to London, right? Yes. One whole day can like what? 90 pounds? You want to park your car there? It's really expensive. Ridiculous. Sebabnya ialah supaya orang tak bawa kereta masuk bandar, guna public transport. So Malaysia, tiap-tiap hari saya tengok macam parking mahal sangat, patut kerajaan turunkan. You ask me, patut naik lagi tinggi supaya kita tak pakai kereta, so kurang jam. Kita tak boleh mendengar aduan rakyat setiap hari. Tugas kerajaan ialah untuk mendidik. Kalau dia nak jadi kerajaan populis, kita tak akan bergerak ke mana-mana. Kita bukan main politik ni, tapi ni cerita betul lah ni. Public transport tak akan berjaya selagi tidak ada insentif kenapa dia kena guna.
So insentif tu contohnya harga minyak mahal, parking mahal, ada tol, supaya kita boleh kawal kereta yang masuk dalam bandar. Kalau semua orang nak bawa masuk kereta, matilah. Takkan kita tiap-tiap tahun nak buat bangunan parking makin lama makin tinggi. Okay. Alright, so now that we are talking about it, saya nak tujukan satu perbandingan daripada Europe lah kan. Tak salah saya Germany ke France. So dia punya capital city, katakanlah Paris lah contohnya. Kan dia ada macam satu zone tu, maybe 5 ataupun 10 km radius around the city centre, where kereta-kereta lama tak dibenarkan masuk sebab kereta tu dia consider sebagai high emissions. So katakanlah satu hari nanti kan, kalau Malaysia buat betul je lah, kalau Malaysia buat ni, apa pandangan abang dan how do you think kan the local population will respond to this? Before we go into that, the emission, I rather we control the traffic congestion first. Sebab kita dalam Malaysia, alhamdulillah kita ni negara semenanjung, kiri kanan ada laut. Asap banyak kena tiup keluar ke laut je sebenarnya. Sebab kita tak nampak sangat. Bangkok dah kena, Jakarta dah kena, India lagi dah kena smog, ataupun kita panggil bahasa Melayu dia apa, jerubu. So kita jerubu ni tak teruk sangat, tetapi akan jadi lebih teruk. So negara-negara macam tu, Europe especially, emission standard dia sangat tinggi. So dia nak kawal kereta-kereta yang mana yang keluarkan asap ataupun yang mempunyai kadar pencemaran yang tinggi, dia nak kontrol tak bagi masuk. Tu digunakanlah yang tu. So UK pun dah buat apa semua. Dia bukan yang 10 kilo, kalau UK 30 kilo pun. So kereta-kereta lama tak boleh masuk. Dekat Malaysia, kalau kita tak didik orang pasal pencemaran alam ni, orang akan kata kerajaan kejam, paksa orang beli kereta baru apa semua. So dia akan nampak cara macam tu. So kita kena perlahan-perlahan didik orang supaya orang faham, then baru kita boleh buat. Kalau tiba-tiba je kita buat, orang takkan faham, orang akan marah lah. Bila orang akan marah, dia tak undilah engkau. Bila dia tak undi engkau pun tak nak buat. Sebab tu kita sampai sekarang sama je. Betul-betul. Saya pun boleh bayangkan lah, kalau kita nak impose ada ULEZ punya zone kat Malaysia ni kan, tak datang lori pasar malam semua, tak ada pasar malam kita. I give you another example. Why do you think Malaysians buy EV, kereta elektrik? Kenapa Malaysia beli kereta elektrik? Minyak kita murah. Kita tak ada masalah emission sangat pun apa. Tapi kenapa kita beli? Orang lain beli EV di negara lain, dia orang push EV. Number one is fuel consumption, harga minyak mahal. Nombor 2 is pencemaran. Basically pencemaran lah, sebab climate change is real. Sekarang kita boleh nampak betapa panasnya. Betul, saya setuju. Tetapi kita tak pernah nak ajar orang tentang bahayanya asap exhaust kereta, pencemaran ni apa jadi dengan climate change. Sekarang dah memang dah jadi. So bila kita nak introduce benda ni, EV ni, orang beli EV sekarang ni, jujur saya cakap, kebanyakannya it's a new toy. I want something else. Semua kereta ni lebih kurang sama je. So semua orang duk cerita pasal EV lah, kita ada personality push EV, dia pun nak beli EV. Nak beli the first time, no issue. Saya pun pakai EV juga dulu. Saya pakai 4 tahun sebelum lain yang pakai. The real challenge is actually, bila dia dah beli kereta tu, would their next purchase be an EV? Sebab whether we like it or not, EV has a lot of limitation. Dia ada banyak limitation, batas, had perjalanan, nak isi, nak ni apa semua tu. Dia, kawan Cina kita bagi maafan lah. Memang leceh lah. Dia merumitkan lah. Budak-budak yang gila EV, dia akan cakap, oh EV boleh sampai sana, sampai sini. Aku jalan kaki pun boleh pergi Mekah. Nak ke tak nak? Sama juga dengan EV. Boleh pergi mana-mana pun, tapi kita kena buat planning apa semua tu. So, kita tak berapa bebas sangat dengan EV. I've been there. Memang saya suka EV, dia dalam bandar perfect. But dengan cara hidup saya banyak berjalan keluar apa semua, dia sedikit kurang. So, pendidikan tentang pencemaran udara, alam apa semua ni, memang kita kena tekankan. Kan betul lah, sebab kalau kita tak menitik beratkan semua pendidikan tentang pencemaran semua ni kan, orang dia takkan tahu. Basically senang kata lah kan, untuk EV ni kan, right now it's a novelty purchase kan. Sebab diorang menggemarkan Elon Musk, katakanlah, dia kata Mamat ni dia seorang visionary kan, dia boleh nampak masa depan kita macam mana kan. Dia tak kisah kereta terbang ke apa, dia dah sampai Marih dah. Dia pun dah tengah buat preparation. Tapi dekat Malaysia ni, the closest thing that we can get is EV kan. Walaupun wawasan 2020 contohnya kan dah promise kan flying cars, macam-macam lah yang kita tengok dalam poster zaman dulu semua kan. Tapi sekarang kita ada EV, self-driving cars. So bila orang Malaysia beli, dia pun tengah fikir lah kan. It is very interesting. Tapi aku rasa kita kena cerita pasal kita
apa kereta paling boring dalam Malaysia. Kenapa orang beli kereta boring? Betul. So I think let's take a break. Alright. And then we continue after this. Alright, stay tuned. Okay, and we are back. So Hazri, tadi we touch a little bit on kereta-kereta EV ni, electric vehicles. Boring lah. So sekarang semua orang tengah cakap pasal kereta ni. Apa kata kita cakap pasal the most boring car? Okay, not the most boring car lah, but boring cars in general. Secara amnya, kan? Sebab kebanyakan ni, kita sebagai car enthusiast, kita ada pandangan lain. Tapi for the Malaysian market, dari segi consumer kan, diorang akan beli kereta yang kita anggap sebagai boring kan, macam kereta yang tak fun, yang tak ada soul bila kita bawa kan. Tapi kereta ni masih laku keras kan. Memang itulah, the numbers don't lie kan. Itu yang apa yang kita masuk dealership Pro 2, Proton, Mercedes ke apa kan, kereta ni orang beli. Apa pandangan abang? Okay, dia macam ni. Dalam when I was growing up, okay, cars are a luxury. Okay, so memang kita sayang kereta tu mahal apa semua. So we will take care of our cars. Zaman sekarang ni, kereta ialah satu necessity, keperluan. So harga kereta tak semahal dulu. Janganlah cerita pasal harga dulu beli Toyota Corolla 10,000. Kalau you tengok inflation rate, dah jadi lain lah kan. Betul. Tapi basically, kita ada kereta-kereta yang mahal, yang mampu milik. So kalau kita kira daripada, if we do the numbers itself, the most popular car in Malaysia would be the Pro 2 Bezza. Pro 2 Bezza, it is a good car, it's reliable, it's economical and all. But if you want to say it's a fun car to drive, then memang tipu lah tu kan. Betul. I bought my mum a Bezza simply because I know that the car suits her. My mum cakap kereta tu punyalah jimat, minyak dalam tangki tu boleh basi kot. Macam tu begini. So itu apa yang orang mahu. Okay, sebabnya lah diorang at the end of the day, kereta itu yang dia pakai. Dia mungkin mampu satu kereta ataupun dua kereta. Kereta tu bawa pergi kerja, ambil anak, pergi pasar, pergi surau. Semua itulah kerja kereta tu. So kereta tu akan sentiasa berjalan. So bila kereta tu berjalan, mileage tinggi, minyak, maintenance, harga servis, spare part semua dah masuk. So Bezza memang balance semua benda-benda tu. Minyak dia jimat, dia selesa, dia besar, dan second hand value. So nak upgrade nanti, second hand value dia tinggi, dia bolehlah beli kereta yang lebih besar atau lebih ni. So itu apa yang dia orang nak. So kereta-kereta ni bukan boring. Well, in a way boring lah, okay? Memang membosankan lah. To be frank with you, bukan cakap besar, I cannot see myself driving a Bezza every day. Not that it's not a good car, it is, but it doesn't suit me. Saya nak kereta yang bercakap dengan saya. Sebab tu saya nak beli kereta-kereta yang power-power apa semua, saya tak mampu. So saya beli balik kereta-kereta lama. I have the E39, the W210, and before this I have the 126, I have the 124. I memang minat, dan macam you juga, I have the Land Cruiser, I have the Prado, I have other things also, kereta-kereta lama yang saya boleh buat balik. Sebab kereta tu, it talks to me. They talk to me. When I drive, this is something which is a bit difficult to explain, but car enthusiasts, they understand. A car talks to you. Right now, dalam media sekarang, macam zaman saya menulis dulu, surat khabar, magazine, lain dia punya platform. So, orang tak boleh nak cakap balik dengan kita. Sekarang ni, dalam dunia social media, orang boleh bercakap. Pembaca kita boleh straight away respond ke kita. Dan kita faham siapa yang tengok, macam mana dia orang. Kebanyakan dia orang memang lebih pada bentuk fizikal. Let's say dia orang dah memang itu saja kereta yang dia mampu. Maknanya kereta-kereta lazim. You're talking about the Honda City or Vios apa semua tu. Memang itu kereta yang dia mampu. I'm not saying that those are not good cars. Again, they are very good cars within their limits. Tetapi sebabkan dia nak benda tu dia punya, sebab tu dia modify kereta tu. Dia modify kereta tu, and there are a lot of modification that you can do. The Myvi dulu, memang kereta tu lasak, besar, jimat apa semua. Paling penting second hand value lah Myvi ni kan. Second hand value dia sangat tinggi. Tapi bawa tak sedap. So setakat suspension, boleh je buat, masuk tayar ni sikit, apa sikit, buat sikit, dah sedap bawa. Boleh. Dan sekarang ni, this is the best part. Kalau kita cerita pasal volume, definitely dia ada dua brand, Pro 2 and Toyota. Toyota ni satu dunia lah kan. Toyota pun dengan chairman baru dia sekarang, presiden baru dia sekarang, dia dah tahu dah yang orang kena ingat Toyota ni sebenarnya daripada dulu lagi pandai buat kereta prestasi, performance cars. So dia nak bawa balik dunia dulu tu sekarang. So if you drive their cars now,
the Vios. I am lucky enough to experience all the Vios daripada dulu sampai sekarang dia punya launch apa semua tu. I have to tell you, the current Vios drives so well that I was surprised this is a Vios. I took the car, kalau dulu kalau dia dapat Vios, I bawa keliling KL je lah. Paling kuat pun balik kampung Kuantan. That current Vios, I bawa sampai ke Mersing. Naik Rompin pergi Kuantan, balik jalan lama. Sebab kereta tu sedap nak bawa. I was so surprised. Sebab sekarang ni kereta tu stock standard pun, tak ada buat apa pun, I can live with the Vios. The Myvi pun sama. I took the Myvi, not as good as the Vios, but still it is way better than the previous Myvi. So suspension tu, ride and handling, dia dah tune in dalam kereta tu. So dah ada dah kereta-kereta marahin yang boleh sedap dibawa. Tapi Beza memang kurang sikit lah. Betul. Beza, Proton Persona ni, Persona was a surprise to me because Proton daripada dulu lagi DNA dia ride and handling. Even the Exora pun ride and handling is good. But the Persona does not have that DNA. Cakaplah apa pun, I've driven the car many times. Even the engineers pun told me, with the Persona, because they nak fuel consumption yang rendah, they have to stray away from their normal DNA. So that car, with that light body tepi dia tinggi, susceptible untuk angin lintang. So itu antara Proton yang saya tak suka bawa. I see. So nak kata boring, yes in the way, tetapi itu yang kita mampu, itu yang practical. And if you go to other countries pun, like say for example, you studied in US before, right? Betul. You were there for 8 years? 8 years, yes. Yes. What's the number one car there, sales-wise? Sales-wise, I would think maybe Ford. No? Yeah, Ford is the F-150, but the car? Car. I don't think I have the answer to that. Toyota Camry. Toyota Camry, eh? Yes. Actually, you know what? That makes sense lah. Sebabnya itu kereta paling praktikal untuk orang nak beli. Dekat sana dia nak reliability lah. The Ford, the pickup truck, well, it's a pickup truck lah. The pickup truck in US, I think they perceive it as a car. Dekat, sama macam Thailand jugalah. Negara-negara yang luas, besar, banyak jalan raya panjang, truck selalunya dia orang akan beli. Contohnya, macam dekat Australia. Betul. Australia, for the longest time, I think untuk 6 ke 7 tahun berturut-turut, it was the Hilux. But last year, Ford Ranger, the most popular vehicle there. Okay, Ford Ranger dah berjaya penetrate, overtake. Actually, Hilux. Ford Ranger dekat Australia ni memang sinonim lah, sebab Ford Ranger was developed in Australia. I see. Ford Ranger ni ialah satu benda yang sangat unik, yang mana ramai orang terlupa. Pickup truck dalam Malaysia 99% Jepun. Betul. Ford pun dulu Jepun. Dia rebatch Mazda BT series. Tetapi dengan Ford Ranger T6 tu, dia develop dekat Australia, pasang dekat Thailand untuk satu dunia. So dia bukannya Jepun. So nak jaga dia pun bukan macam jaga truck Jepun. Dia up sikit. So sedap bawa, tapi dia ada belanja sedikit. Dia manja lah. Tak manja juga. Nak banding dengan truck Jepun, dia manja sikit lah. Tetapi I had 2 Ford Rangers before. Alhamdulillah tak ada pula isu besar-besar. Tetapi ada juga orang yang kena isu besar. Having said that, semua kereta ada isu. Banyak tak banyak je kena. Betul. Tapi berbalik kepada topik kereta boring ataupun kereta yang general lah, kereta ni kan. Macam saya sendiri pun memang saya ada kereta Land Cruiser seperti Azri kan. Kan saya ada Mercedes semua, tapi memang at one point in time, actually sekarang pun boleh cakap lah kan, I was looking at a Pro 2 Myvi sebab design dia dulu comel-comel kan, macam tak sesuai lah kan untuk orang yang handsome macam saya ni kan. Tapi sekarang design dia agak garang kan. Jangan kata Pro 2 punya gear up lah, kalau kat Shopee ke kat mana-mana kedai aksesori dah macam-macam aksesori Ultra Racing punya. Betul lah. Stabilizer bar. You want a tool. You nak alat, you want a tool for you to go here and there without worry. So you buy those cars lah. Yeah, we can say boring cars. Tapi dalam family saya sekarang pun saya ada Pro 2. That is our go-to car. Kereta paling reliable. Well, kita lain pun reliable, tapi yang tu kita tahu lah, tak payah songeh. Tak payah songeh, betul. So, macam saya pun commute setiap hari kan. Jauh. Tapi kalau Pro 2 bayar session kita, I cakap lah Pro 2 apa yang pakai. Betul-betul. Kan kita suka Pro 2. Tapi kalau tak Beza, Myvi lah kan. Handsome sikit. Beza sekarang memang the king lah. Dia jualan memang nombor 1 lah. Betul. So, memang kalau saya panggil Grab pun mostly Beza yang datang. Ya. Kan? Jarang lah kereta lain kan. So macam brand Jepun, kita ada Toyota dengan Honda. So yang tu kita boleh nampak lah,
Untuk yang sukakan reliability, service apa semua tu, yang dia biasa dengan tu, dia pergi Toyota. Untuk yang nak kemewahan sedikit, nak sporty sikit, sporty tu apa orang kata subjektif lah. They'll go for Honda lah. And then we also have other Japanese cars lah, like Mazda and all. But Honda and Toyota memang paling kuat di ASEAN lah. Memang itu antara dua brand lazim. Betul. Okey, sekarang balik kepada topik kereta-kereta yang mampu milik lah kan, seperti Pro 2 Beza, Pro 2 Asia kan. So bila orang beli kereta ni, diorang tahu kereta ni memang tak sehebat, ataupun mungkin dia punya features je tak seperti kereta yang lebih mahal, yang 2 kali ganda harga dia semua kan. Safety features sekarang, even Pro 2 yang the lowest end of the model pun, of the range pun, diorang ada kan, ADAS, ACC Ada, dalam ADAS tu ada ACC. Dia macam ni bro. Okay, safety standard kereta ni memang satu benda yang wajib. Okay, ada dia punya minimum requirement. Itu setiap kerajaan akan ada tentukan. Kita panggil homologation punya standard. So contohnya di Malaysia, kena ada airbag, kena ada ABS. Okay, tetapi itu tak cukup. Untuk penggiat keselamatan jalan raya, dia kata yang tu terlampau basic. So dia nak kena up lagi. Bila nak letak benda-benda lain, you have to pay, sebab harga kita akan naik. So apa yang kita buat sekarang ni ialah kita ada satu organisasi NGO, nama dia NCAP. NCAP ni New Car Assessment Program, bermula daripada Eropah. So dekat sini pun sekarang dia dah ada ASEAN NCAP. So apa yang NCAP buat ialah dia test kereta tu sendiri, dan dia kata kalau kau nak 5 star, ini minimum requirement. So untuk ASEAN, minimum requirement dia kena ada blind spot indicator. Sebab dekat ASEAN kita ada banyak motor. Dekat Europe nak 5 star, pedestrian crash. Sebab sana banyak orang jalan kaki. So yang itu lebih penting. So dekat Malaysia, dekat ASEAN, kena ada blind spot indicator. Itu paling penting. Tak ada benda tu, you takkan dapat 5 star. So dia buat benda tu, dia create the need. So orang kalau beli kereta, dia nak kereta yang 5 star ASEAN NCAP. So car companies, dia terpaksa follow benda tu, walaupun benda tu tak wajib. So dia nak juga buat benda tu. NCAP sendiri crash kereta, tapi dia crash kereta sebenarnya requirement dia tinggi sedikit daripada homologation biasa lah, which is okay. But itu pentingnya, bila keselamatan itu di-commercialize kan, orang dah nak. Itu benda yang menarik. Sebabnya ialah safety is not sexy. You nak jual alatan keselamatan, dia tak seksi. You nak suruh orang pakai helmet, kalau helmet tu tak cantik, orang tak akan pakai, walaupun selamat. Ini normal, bukan untuk Malaysia, untuk satu dunia. So that is how we do it. And Alhamdulillah dekat Malaysia, kereta-kereta yang boring you cakap ni, semua dah ada benda tu. Sebab pasaran Malaysia dah bijak. Dia orang pergi dekat kedai kereta, saya nak function-function ni. So nak tak nak, syarikat kereta kena keluarkan. Dia wajibkan lah benda ni. Dia tak wajib, tapi untuk dia tahu dia nak kereta dia laku, dia kena ada benda tu. Okay. Macam ACC you cakap kan? Betul, faham. ACC ni saya rasa orang yang dah pakai, the next car dia tetap nak ada ACC. ACC ni ialah Adaptive Cruise Control. Maknanya bila traffic jam, kereta tu boleh jalan ke depan, dia boleh ke depan sendirilah, dia boleh mandu sendirilah. So benda tu memang it's a God's gift lah, you ask me lah, dalam jam kan. So dia boleh jalan sendiri, dia boleh break sendiri. So bila dah pernah pakai benda tu, the next purchase they also want that, the ACC. Faham. Yelah, untuk bagi orang yang hari-hari hadap jam dekat LDP, Kesas kan, ataupun yang selalu balik Kelantan, contohnya lah kan, memang feature ni memang antara benda yang diorang selalu bermain-main lah di minda kan, bila mereka tengah buat research kan, kereta apa yang saya nak beli sekarang ni kan. Betul. Jadi dari pandangan abang kan, untuk for most Malaysians yang beli kereta sekarang ni, based on sales figure semua, adakah diorang menitik beratkan safety features ni? Kan, lebih daripada katakan performance, kan, prestasi kenderaan ataupun design kenderaan. Saya rasa sekarang ni memang pembeli-pembeli muda dia dah lebih ke arah keselamatan. Contohnya macam BBC. Kalau generasi saya memang degil lah. Tapi generasi muda ni saya tengok lebih ramai, bukan semua, tapi lebih ramai yang berminat dengan BBC. So they are looking into ISOFIX punya ISOFIX punya feature dalam kereta apa semua tu, which is good. Even kita tengok sekarang ni pun kereta-kereta dah banyak ada ISOFIX. That is also because of ASEAN NCAP. Tapi saya nak tanya kan, ini off topic sikit lah, tapi ada kena-mengena sikit. Kan, dengan semua safety features yang kenderaan-kenderaan ni ada ADAS, ACC, lane switch semualah kan, kenapa orang Malaysia bila dia bawa kereta, seatbelt tak pakai? Ataupun seatbelt tu pakai, tapi tukuan badannya di atas
Kita pakai seatbelt macam ni. Ni seatbelt kat belakang. Okey, tak pakai seatbelt ni ialah satu fenomena bukan setakat di Malaysia saja. Banyak lagi tempat-tempat lain dekat dunia ni. Sebab tu kita kena ada polis lah. Dia memang kita kalau boleh memang nak suruh ada kesedaran diri. We want them to understand that the requirement to wear seatbelt is actually for their own safety. But we know dia leceh. Okay? Ramai orang tak suka, bukan ramai, ada yang tak suka. Saya rasa tak seramai dulu lah. Sekarang ni pun orang tua-tua je banyak tak pakai. Dan dekat kawasan luar bandar tu lah, they are proud actually tak pakai seatbelt. Tak pakai helmet semua. Ya. Tetapi saya rasa jumlah dia tak banyak dah macam dulu. Dan kalau kita nak eradicate this problem, memang kena ada penguatkuasaan. Maknanya polis lah. Maknanya kena denda yang lebih tinggi. Sekarang ni dia termasuk dalam 5 kesalahan utama kan. Denda dia straight away RM300. Which you ask me is not enough. So, sorry. Sekarang ni dah naik RM1,200 ke RM1,000 lebih. Oh, tinggi juga. Tinggi. Tapi tak ramai kena. So, kita kena make sure ramai kena. Okay. Baru orang pakai. Okay, so as a summary, we've spoken about a few topics. We've spoken about the most boring cars. We briefly touched on EV. Briefly talk about safety requirements. Is there anything that you can share to our viewers about what Malaysians should look about? I think when we talk about automotive, and there are like so many segments in automotive. So maybe why not the readers themselves, the viewers, you all cuba letak dalam ruang komen apa benda yang you all nak suruh kita orang ceritakan. What are the things that you want us to talk about? You can tulis je dalam English ke, dalam orang putih ke, sebab saya terpaksa bercerita dalam actually B2B ni platform English kan. Tapi saya tahu readers kat luar tu banyak yang boleh bahasa Malaysia, ada yang boleh bahasa Inggeris. So we mix this out because this is Malaysia, man. I mean, if I want to go 100% bahasa Malaysia, of course, but I also want to cater to those yang mungkin tak berapa fasih bahasa Malaysia, surprisingly, walaupun kita ni orang Malaysia. Betul. But anyway, itulah, if you have, kalau ada soalan, why not just put it in the comment section and maybe we can cater to them later on. Kita boleh jawab soalan tu. Ya, betul, tak kisahlah. Betul lah seperti yang Abang Hazri cakap, tak kisah bahasa Melayu ke, bahasa Inggeris ke, memang kita akan layan semua soalan kan, asalkan kita boleh sampaikan apa yang abang nak. Dia nak tulis dalam Cantonese dengan dalam Tamil pun okey. Itu saya kena pergi balik lah sekolah Cina kan. Alright, so I want to thank all of you for joining us on Another Mile, and remember that Another Mile tells a story. So we have barely scratched the record kan. There's so many more stories that are left to be untold. So stay tuned for more, and I want to thank Abang Hazri. Thank you so much for joining us on today's episode of the podcast. Alright, Assalamualaikum, dan like I said just now, if you have questions, do put it in the comment section. Alright, thank you so much for watching and take care. Bye bye.